Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu wa taala dengan limpah kurnia izinnya pada malam ini sekali lagi dapat kita bertemu di ruang maya untuk perkongsian dalam majlis ilmu asas bahasa Al-Quran dan tadabbur Al-Quran. Semoga dengan perkongsian ini kita dapat semarakkan kecintaan kita kepada Al-Quran, supaya kita beriman dan beramal dengan Al-Quran, supaya kita berusaha untuk melaksanakan titah perintah Allah Ta'ala yang telah Allah syariatkan, insyaAllah. Sekalian jemaah yang dikasihi sekalian, mari kita mulakan majlis ilmu kita dengan membaca umul kitab dahulu, insyaAllah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sidang jemaah yang dikasihi sekalian, kita akan menggunakan rujukan-rujukan sebagaimana yang dipaparkan ini untuk kita meneliti isi kandung Al-Quran, kita meneliti pembelajaran bahasa Al-Quran, insyaAllah. Pada malam ini sebagai mukadimah, ingin saya mengajak kita semua meneliti ayat daripada surah Al-Isra, ayat yang pertama, surah yang ke-17, ya. Memandangkan insyaAllah besok adalah 27 Rejab, dan kita mengingati peristiwa Isra Mi'raj pada 27 Rejab. Dan untuk kita meneliti dan memahami apa yang berlaku ketika Isra Mi'raj, mari kita merujuk ayat Al-Quranul Karim, ya, surah Al-Isra ini, surah yang ke-17, ayat yang pertama. Apa yang Allah nyatakan dalam Al-Quran perihal peristiwa Isra Mi'raj. Mari kita perhatikan sama-sama. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. Sadaqallahul azim. Mari kita lihat pengertian dia secara umum. Maha suci Allah yang telah memperjalankan hamba-Nya pada suatu malam dari Al-Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa yang telah kami berkahi sekelilingnya, agar kami memperlihatkan kepadanya sebahagian dari tanda-tanda kebesaran kami. Sesungguhnya Dia, itu Allah Ta'ala, adalah Maha mendengar lagi Maha melihat. Itulah dia terjemahan dan maksud umum daripada ayat yang pertama daripada surah Al-Isra ini. Ya, Allah Ta'ala menyatakan Allah Ta'ala telah memperjalankan hamba-Nya, iaitu Nabi Muhammad SAW, pada satu malam, itu dari Masjidil Haram di Mekah ke Masjidil Aqsa. Itu Masjid Aqsa yang berada di Baitul Maqdis, itu di bumi Palestin, yang Allah berkahi sekelilingnya. Dan
ianya adalah bagi Allah memperlihatkan kepada Nabi Muhammad SAW daripada tanda-tanda kekuasaan dan kebesaran Allah Ta'ala. Sesungguhnya Allah itu dia maha mendengar, lagi maha melihat. Mari kita sama-sama perhatikan makna setiap kalimat di dalam ayat ini supaya kita dapat mempelajari dengan lebih khusus apakah makna dalam bahasa Arab ke dalam bahasa Melayu kita. Perkataan-perkataan dalam bahasa Arab itu bahasa Al-Quran ini apa maknanya dalam bahasa Melayu kita. Di sini ada rujukan tapi terjemahan bahasa Inggris tak apa, kita perhatikan sama-sama. Subhana maha suci, maha suci, alladzi yang itu dia yang maha suci, dia yang asra telah memperjalankan. Jadi asra ni fi'il madhi. Terjemah telah menjalankan, memperjalankan, telah memperjalankan oleh ia. Itu lebih tepat. Bi'abdihi, dengan abdi hamba, nya dengan hambanya. Itu Allah Ta'ala telah memperjalankan hambanya, itu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lailan, keadaan satu malam. Lailan, satu malam. Min daripada al-masjidil harami, al-masjidi masjid itu, al-harami al-haram itu, masjidil haram. Masjidil haram itu masjid yang berada di kota Mekah, yang mana Kaabah ada di sana. Masjidil haram ila kepada ataupun kepada al-masjidil aqsa, al-masjidi masjid itu, al-aqsa itu. Al-aqsa juga bermaksud yang jauh itu. Jadi kita dah gunakan istilah Masjidil Aqsa. Itu sebagai nama yang khusus. Masjid Al-Aqsa. Tapi secara verbatimnya Al-Aqsa maknanya yang jauh itu. Alladzi yang barakna telah memberkati oleh kami. Ini fi'il madhi, past tense. Barakna telah memberkati oleh kami haula sekeliling, haula sekeliling nya, haula sekeliling nya. Li nuriyahu, li bagi, nuria kami memperlihatkan. Nuria kami memperlihatkan. Jadi nun tu kami. Ini fi'il mudhari. Fi'il mudhari. Hu-nya. Itu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kami memperlihatkan kepadanya. Min daripada ayati, ayat-ayat, kami, ayati, ayat-ayat. Jadi ayat-ayat kalau bahasa kita maksudnya juga tanda-tanda kebesaran, tanda-tanda kekuasaan, tanda-tanda kehebatan, kami. Inna sesungguh, nya. Hu tu boleh dia. Sesungguhnya dia, huwa dia,
huwa dia, as-sami'u yang maha mendengar itu, as-sami'u yang maha mendengar itu, al-basiru yang maha melihat itu, al-basiru yang maha melihat itu. Jadi itulah makna setiap kalimat yang ada dalam ayat ini. Mari kita perhatikan semula. Kita ulang kembali. Subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Subhana, maha suci ia, maha suci Allah Ta'ala. Alladzi yang asra telah memperjalankan oleh ia bi dengan abdi hamba hinya. Lailan satu malam. Min daripada al-masjidil haram, masjidil haram itu ila kepada al-masjidil aqsa, masjidil aqsa itu. Al-aqsa juga maknanya apa? Yang jauh itu. Alladzi yang barakna telah memberkati oleh kami haula sekeliling hunya. Sekeliling Masjidil Aqsa. Haula sekeliling hunya. Li bagi nuria kami memperlihatkan hunya. Nya itu kembali kepada Nabi Muhammad. Bagi kami itu Allah Ta'ala memperlihatkan kepada Nabi Muhammad SAW min ayatina, min daripada ayati, ayat-ayat, tanda-tanda kebesaran, tanda-tanda kekuasaan kami. Innahu sesungguhnya dia, huwa dia, itu Allah Ta'ala itu as-sami'u yang maha mendengar, al-basiru yang maha melihat itu. Jadi itulah makna setiap kalimat yang ada dalam ayat ini. Semoga kita sekarang kalau dengar ayat ni atau kita baca, kita dah tahu secara terperinci setiap mana kalimah ni. Baik jemaah sekalian, peristiwa Isra' Mi'raj ini dapat diringkaskan dalam infografik slide ni secara menyeluruh. Jadi saya paparkan ini dalam slide ni. Kalau kita perhatikan, peristiwa Isra' Mi'raj is all about berlaku pada date 27 Rajab. Dan kalau ikut tahun adalah tahun dipanggil 721. Dipanggil Amul Al-Huzn, makna tahun kesedihan. Apa maksudnya? Tahun itu berlaku peristiwa yang menyedihkan Nabi SAW kerana bapa saudaranya Abu Talib meninggal dan isteri kesayangannya Khadijah juga meninggal. Baik. Dalam peristiwa Isra' ini adalah perjalanan Isra'. Baik, daripada Masjidil Haram yang berada di Mekah itu ke Masjidil Aqsa yang ada di Palestin. Perjalanan yang kalau ikutkan kiraan kilometernya lebih daripada 1,239 kilometer. Kalau ikut perjalanan naik kapal terbang 1 jam 52 minit, hampir 2 jam. Dan jaraknya juga kalau nak naik unta 2 bulan perjalanan. Jadi Allah Ta'ala memperjalankan. Dan baginda Muhammad SAW, baginda Rasul Nabi Muhammad SAW menaiki tunggangan yang dipanggil burak. Jadi kata catatan sini, it is a white animal, smaller than a mule and bigger than a donkey. Jadi itulah
dia saiz dia besar sedikit daripada keldai. Maka dia ni ada riwayat menerangkan macam berbentuk kuda, ya, tapi dia bukan kuda biasa, tapi adalah tunggangan khas yang Allah berikan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang mana dia boleh bergerak dengan laju. Kemudian kita tahu dalam perjalanan daripada Mekah ke Masjidil Aqsa, iaitu di Baitul Maqdis itu, Nabi SAW ada berhenti di beberapa tempat perhentian. Antaranya adalah tempat yang baginda akan berhijrah nanti, iaitu Thayyibah. Tapi tak disebut secara khusus Thayyibah tu mana tempatnya. Tapi diperlihatkan bahawa tempat tu subur, ada pokok-pokok kurma. Dan kita tahu apabila Rasulullah SAW secara fizikalnya kemudian dalam sirah telah berhijrah ke Yathrib, dan tempat tu kemudian dinamakan dengan nama Madinah. Ada pun ada peristiwa penting yang perlu kita kaji dan teliti sebenarnya dalam peristiwa hijrah daripada Mekah ke Madinah. Baik, ketika baginda telah sampai di Masjid Al-Aqsa, baginda Rasul solat bersama dengan ramai para Rasul, para anbiya yang lain. Kemudian baginda Rasul di Mi'rajkan. Mi'raj itu diangkat naik dengan cara yang Allah Ta'ala kendaki, ya. Diangkat naik melepasi langit pertama, jumpa Nabi Adam AS. Dalam perjalanan itu juga melepasi langit kedua, berjumpa dengan Nabi Isa dan Nabi Yahya. Seterusnya melalui langit ketiga. Langit ketiga bertemu dengan Nabi Yusuf. Dan langit yang keempat bertemu dengan Nabi Idris. Langit yang kelima, ya. Di sini catatan silap saya. 5 bertemu dengan Nabi Harun. 5th, ya. The 6th heaven, makna langit yang ke-6 bertemu dengan Nabi Musa. Dan di langit yang ke-7 bertemu dengan Nabi Ibrahim AS. Dan Nabi Ibrahim waktu itu bersandar di Baitul Ma'mur. Baitul Ma'mur itu ada riwayat menerangkan bahawa disitulah kiblat, macam Kaabah bagi para malaikat. Dan seterusnya baginda diangkat terus, ya, iaitu melalui, ya, yang kita kata Sidratul Muntaha, iaitu naik terus ke Sidratul Muntaha dan diangkat terus sehingga menghadap Allah Ta'ala untuk menerima perintah. Perintah apa? Perintah salat. Dan kita tahu perintah Allah, perintah salat mula-mula adalah 50 waktu. Kemudian baginda Rasul bila nak balik melalui langit ke-7 dan ke-6, di langit ke-6 bertemu dengan Nabi Musa. Nabi Musa tanya, apa yang Allah telah kurniakan, perintahkan kepada engkau, wahai Muhammad? Nabi Muhammad SAW cerita perintah dirikan solat 50 waktu sehari semalam. Jadi Nabi Musa kata, umat engkau lemah, mohonlah kepada Allah Ta'ala minta dikurangkan. Jadi memandangkan, ya, begitu prihatin dia baginda Rasul SAW kepada kita umat Muhammad, umat Islam yang lemah. Maka baginda bertemu semula kepada Allah Ta'ala, minta dikurangkan. Maka berulang kali beberapa, ya, pergi dan balik. Selepas Nabi Musa tanya, dah dikurangkan, kurangkan sedikit, dikurangkan 5,
Jadi 45, maka dia beri pandangan, minta kurangkan lagi, maka berulang-ulanglah Rasul pergi minta pengurangan daripada Allah Ta'ala. Bila balik Nabi Musa tanya lagi, baru dikurangkan sedikit dari 45 dikurangkan jadi 40. Kemudian Nabi Musa berikan pandangan, minta kurangkan kerana umat kau lemah. Umat dia pun diperintahkan satu waktu sehari semalam pun lemah nak melaksanakannya. Maka Nabi Muhammad berulang kali pergi jumpa Allah Ta'ala sehinggalah dikurangi menjadi 5 waktu dan Allah Ta'ala kata ini dah ditetapkan, tak boleh kurang lagi, namun ganjarannya tetap seolah-olah ataupun sama dengan 50 waktu. Ya. Walaupun 5 waktu kita solat, tapi ganjarannya tetap 50 waktu. Lepas itu kembalilah Nabi Muhammad SAW terus ke dunia, kembali ke Masjidil Aqsa, kemudian berpatah balik semula ke Masjidil Haram dan sampai di Masjidil Haram ke kota Mekah ya sebelum masuk waktu subuh. Maknanya malam yang sama. Inilah peristiwa besar yang berlaku dan ingin saya berikan tumpuan bahawa perintah solat adalah perintah yang Allah Ta'ala beri terus kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk baginda dan umatnya melaksanakan perintah kewajipan ini. Ya, 5 waktu sehari semalam. Ganjarannya tetap 50 waktu. Jadi untuk itulah ya kita dah pelajari dalam sesi-sesi terdahulu telah dikongsikan bahawa solat yang merupakan amal pertama yang akan ditanya oleh Allah Ta'ala di hari kemudian besok. Ya. Jadi untuk itu kita berusaha ya, untuk memahami bacaan-bacaan solat, bacaan-bacaan yang wajib dan juga bacaan-bacaan yang sunnah supaya kita mengerti apa yang kita baca, apa yang kita buat. Semoga ia memberi kita kata khusyuk kepada kita dalam solat atau menambahkan lagi khusyuk kita ketika mendirikan solat. Dan kita tahu solat yang didirikan memberi yang kesan, memberi kesan kepada kita. Mana Allah Ta'ala sebut dalam ayat lain, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, innas salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Sesungguhnya solat itu dia menegah daripada fahsyak dan munkar. Maka kesan solat ya adalah orang tu dalam kehidupannya dia akan terhindar, dia akan meninggalkan perkara-perkara yang keji, yang jahat, meninggalkan dosa, kekufuran, kederhakaan. Jadi kesan solat, kerana apabila dia solat dia tahu dia memuliakan Allah, dia mengagungkan Allah. Bahkan dalam solatlah dia berulang-ulang mengatakan pendirian dia, inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mati lillahi rabbil alamin. Sesungguhnya solatku, ibadahku, hidupku dan matiku lillah, kerana Allah, bagi Allah. La syarika lahu, tiada syirik sekutu baginya. Wa bidzalika umirtu, dan demikian itulah aku telah diperintahkan. Wa ana minal muslimin, dan aku terdiri daripada orang-orang yang menyerah diri kepada Allah Ta'ala. Jadi jemaah sekalian, itu pentingnya kita fahami bacaan solat supaya menambah khusyuk kita, insya-Allah. Baik, pada malam ini saya ingin meneruskan penelitian kita terhadap bacaan-bacaan solat, dan pada malam ini kita nak memberikan tumpuan kepada bacaan doa kunut pula. Bacaan doa kunut. Baik, kita baca doa kunut. Ini versi yang sering kita baca. Ini bacaan yang kalau kita solat sendiri, ya. Allahumma hdini fiman hadait. Kalau kita sendiri kita baca Allahumma hdini. Kalau kita dalam solat berjamaah kita baca
Allahumma hdina fiman hadait. Baik. Tak apa, kita perhatikan dahulu keseluruhan bacaan doa kunut ini. Allahumma hdini fiman hadait wa afini fiman afait wa tawallani fiman tawallait wa barik li fima a'tait wa qini syarra ma qadait fa innaka taqdi wa la yuqda alaik fa innahu la yadhillu man walait wa la ya'izzu man adait tabarakta rabbana wa ta'alait falakal hamdu ala ma qadait. Boleh juga falakal hamdu walakas syukru ala ma qadait. Fanastaghfiruka wa natubu ilaik. Boleh baca wa astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ini kita kata versi doa kunut yang kita sering baca. Okey, apa makna dia secara umum dia? Ini dia. Ya Allah, tunjukilah aku bersama orang-orang yang telah Engkau tunjuki. Dan sihatkanlah aku bersama orang yang telah Engkau sihatkan. Dan pimpinlah aku bersama orang yang telah Engkau pimpin. Dan berkatilah bagiku pada apa-apa yang telah Engkau berikan. Dan peliharalah aku dari kejahatan perkara-perkara yang telah Engkau qadakkan ataupun tetapkan, hukumkan. Maka bahawasanya Engkau yang menghukum, bukan Engkau yang dihukum. Bahawasanya tidak akan terhina orang yang telah Engkau pimpin. Dan tidak akan mulia orang yang telah Engkau musuhi. Amat berkat Engkau, wahai Tuhan kami, dan maha tinggi Engkau. Maka bagimu puji di atas apa yang telah Engkau hukumkan. Dan minta ampun aku kepada Engkau, dan taubat aku kepada Engkau. Dan Allah sejahterakanlah junjungan kami Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang ummi, itu yang tidak tahu membaca, dan sejahtera atas keluarganya dan sahabat-sahabatnya. Ini terjemahan umum, ya. Memang panjang doa kunut kita ni. Mari kita nak meneliti, ya, bacaan doa kunut ni dengan lebih terperinci. Kita buka rujukan kita yang satu lagi, ya. Ada terjemahan per kata mengenai bacaan solat ini, dan kita nak tengok apa makna setiap kalimat yang ada, ya, di dalam bacaan doa kunut ini. Baik, mari kita scan through nota ni. Jadi dalam bacaan solat, kalimat syahadah dulu telah pun kita pelajari, ya. Begitu juga ta'awuz, bacaan a'udzubillahi minasyaitonirrajim sebelum kita solat, lalu kita baca. Sebelum bacaan ayat Quran sebelum kita baca, kita tahu makna dia. Basmalah, bismillahirrahmanirrahim, kita dah belajar. Begitu juga bacaan ayat suratul Fatihah telah kita kongsikan sama dahulu. Dan seterusnya bacaan-bacaan dalam solat yang lain. Ya, kalau lafaz niat ni sebenarnya dia bukannya bacaan dalam solat, tapi sebelum kita solat selalu kita lafazkan niat dalam bahasa Arab.
Jadi mungkin dulu tak saya berikan dia punya pengertian maksudnya. Baik, saya sebutkan di sini. Kalau kita baca lafaz niat dalam bahasa Arab, usalli itu maknanya aku solat. Fardha maknanya fardu az-zuhr, fardu zuhur, arba'a empat, arba'a empat, raka'atin rakaat. Ini jamak raka'atin, adaan tunai, makmuman. Kalau kita jadi makmum, sebagai makmum, yang mengikut imam, lillahi, bagi Allah, kerana Allah Ta'ala yang maha tinggi. Jadi dulu mungkin kita tak bacakan secara khusus. Jadi itulah makna lafaz niat yang selalu kita baca, usalli itu. Takbiratul ihram pun telah kita dahulu kongsikan, Allahu Akbar. Ini wajib takbiratul ihram ketika di awal solat. Kemudian kita pun dulu telah kongsikan doa iftitah, kesemuanya agak panjang. Begitu juga selepas itu telah kita kongsikan bacaan-bacaan yang lain ketika rukuk. Telah pun kita kongsikan dahulu maknanya, subhana rabbil azim wa bihamdi, i'tidal, sami Allahu liman hamidah, rabbana lakal hamd, sujud, subhana rabbil a'la wa bihamdi. Telah pun kita kongsikan duduk di antara dua sujud pun dulu telah sempat kita kongsikan, yang mana kita tahu ada 8 perkara yang kita minta. Tak ada dia lari pula dia punya alignment. Rukuk, okey. Itu duduk antara dua sujud. Okey. Lepas tu inilah dia, kita nak teliti bersama doa kunut. Jadi duduk di antara dua sujud lalu dah selesai. Jadi malam ni doa kunut. Maka kita perhatikan daripada awal. Ini dia. Allahumma ihdini fiman hadaita. Allahumma ya Allah. Allahumma ya Allah. Ihdi, tunjukkan oleh engkau, ni akan daku. Tapi kalau kita baca ramai dalam jemaah, Allahumma dina. Jadi ihdina, tunjukkan oleh engkau, na tu kami. Kalau seorang, ni daku. Allahumma ya Allah, ihdi, tunjukkan olehmu, ni akan daku. Kalau kita baca na untuk ramai, kami, akan kami. Ihdina, tunjukkan oleh engkau, na akan kami. Fi man, fi pada man, sesiapa ataupun orang yang. Jadi maksudnya tunjukkan oleh engkau akan kami seperti pada orang yang hadaita. Hadaita telah engkau tunjuki. Telah menunjuk oleh engkau. Jadi hadaita, ta tu engkau. Ini fi'il madhi ni. Hadaita telah menunjuk engkau, oleh engkau. Jadi kita minta kepada Allah Ta'ala perkara yang pertama, iaitu, ya Allah, tunjukkanlah olehmu akan kami, akan diriku, pada orang firman, pada orang hadaita telah engkau tunjukkan. Maksudnya, seperti mana pada orang yang telah engkau berikan petunjuk, telah menunjuk oleh engkau. Wa'afini iman afaita. Itulah. Jadi seterusnya, wa dan afini, sihatkanlah oleh engkau, ni itu akan daku. Afi, sihatkan oleh engkau, ni akan daku. Kalau ramai, wa'afina, dan sihatkan oleh engkau akan kami. Fi man, fi pada man, orang yang afaita, telah engkau sihatkan, telah sihat oleh engkau, telah menyihatkan oleh engkau. Jadi kita minta kepada Allah, ya Allah, sihatkanlah aku, sihatkanlah kami seperti pada orang yang telah engkau sihatkan.
Jadi Allah yang memberikan kesihatan, yang menyembuhkan, menyihatkan kita. Jadi kita minta, ya Allah sihatkan akan diriku, ataupun kita juga minta ramai-ramai sihatkan oleh Engkau akan kami ini seperti pada orang yang telah Engkau sihatkan. Wa tawallani fi man tawallaita. Kalau kita baca berhenti tawallait. Kalau secara kalimat yang penuh sebutannya tawallaita. Wa tawallani wa dan tawalla. Tawalla, peliharakanlah oleh Engkau ni akan daku. Kalau kita wa tawallana, peliharakan oleh Engkau na akan kami. Fiman, pada orang yang tawallaita, telah pelihara oleh Engkau. Jadi kita minta Allah Ta'ala pelihara kita. Pelihara, jaga. Jadi perkataan wali maknanya penjaga, pemelihara. Jadi ya Allah, peliharakanlah olehmu akan kami, akan daku, seperti pada orang yang telah Engkau pelihara. Jadi kita minta pemeliharaan, penjagaan. Minta Allah jaga kita. Wa barik li fima a'taita. Perhatikan. Wa dan barik. Berkatkanlah oleh Engkau li bagiku. Tengok li ada lam dengan ya. Li bagi. Ya tu ku. Dan berkatkanlah oleh Engkau, berkatkanlah olehmu bagiku. Kalau kita barik lana, bagi kami. Ini barik li, berkatkanlah oleh Engkau bagiku. Fima, fi pada ma apa yang, pada apa yang a'taita telah menganugerah, telah mengurniakan oleh Engkau. Jadi a'taita fi'il madhi, telah mengurniakan oleh Engkau, telah memberi oleh Engkau. Telah menganugerah oleh Engkau. Ini fi'il madhi. Telah menganugerah oleh Engkau, telah memberi oleh Engkau, telah mengurniakan oleh Engkau. Jadi kita minta Allah berkatkanlah pada ku, bagiku, li bagiku, fima pada apa yang a'taita telah Engkau kurniakan, telah Engkau berikan. Wa qini, wa dan qi. Qi ni juga maksud apa? Peliharalah. Peliharalah. Qi ni akan daku. Pelihara, lindungi, jagakanlah olehmu akan daku syarr. Syarri ma qadaita. Wa qina syarri ma qadaita. Dan peliharakanlah oleh Engkau ni akan daku syarr, kejahatan, ma apa yang qadaita telah Engkau tetapkan. Qadaita telah Engkau tetapkan. Kita qada tentukan juga boleh. Jadi ada juga versi bacaan waqini ataupun waqina bi rahmatika, dengan rahmat Engkau, syarra, syarr kejahatan, ma qadaita apa yang telah Engkau tetapkan. Qadaita juga tentukan. Qadaita juga boleh putuskan. Jadi kita minta Allah qi. Qi itu makna apa? Peliharalah olehmu. Jagalah olehmu. Boleh juga qi. Macam kita baca waqina adzabannar, dan peliharalah kami daripada api neraka. Yang ini waqini atau waqina syarra ma qadaita. Syarr kejahatan ma apa yang qadaita telah Engkau tetapkan, putuskan. Jadi kita minta Allah pelihara kita daripada kejahatan-kejahatan yang macam-macam.
Seterusnya apa yang kita mohon kepada Allah Ta'ala, apa tu apa yang kita baca, fa innaka, fa maka, inna sesungguhnya, ka engkau, maka sesungguhnya engkau ya Allah, taqdi engkau memutuskan, engkau menetapkan. Qadi itu kita dia adalah qadi, maknanya yang memutuskan, yang menetapkan. Taqdi engkau putuskan, ni fi'il mudhari. Taqdi engkau memutuskan. Wala wa dan la tiadalah, yuqda ia dia putuskan, ia diputuskan. Yuqda ia diputuskan. Ini fi'il mudhari majhul. Ia diputuskan, yuqda ia ditetapkan, ia diputuskan, alaika ala ataskah engkau. Ya Allah, engkau memutuskan, bukan diputuskan ke atas engkau. Bukan ditetapkan, engkau yang menetapkan, bukan ditetapkan ke atas engkau. Ya. Seterusnya, wa innahu, wa dan inna sesungguhnya, hu-nya, dan sesungguhnya, kadang-kadang boleh sebut hu tu ia, dan sesungguhnya ia, la tiada, yadhillu ia hina, yadhillu ia hina, ia juga maksud ia keji, man orang yang, wallaita telah engkau pelihara, ataupun telah pelihara oleh engkau. Tidak ia rendah, tidak ia hina, tidak ia menjadi keji orang yang wallaita telah engkau pelihara, telah engkau jaga. Wala ya'izzu man adaita, wa dan la tiada, ya'izzu ia mulia, tidak ia mulia, man orang yang, ataupun sesiapa yang, adaita telah engkau musuhi, ataupun telah musuhi oleh engkau. Jadi tidak menjadi mulia orang yang Allah Ta'ala musuhi. Seterusnya, tabarakta rabbana wa ta'alaita, tabarakta, tabarakta maha berkat engkau, ya, maha berkat engkau, Rabbana Tuhan kami, maha berkat engkau wahai Tuhan kami, wa ta'alaita, wa dan ta'alaita maha tinggi engkau. Jadi maha tinggi engkau ya Allah, maha berkat ya Allah, ya. Tabarakta maha berkat engkau Rabbana wahai Tuhan kami, wa ta'alaita, wa dan ta'alaita maha tinggi engkau ya Allah. Falakal hamdu, fa maka, la tu bagika engkau. Tengok ni, ya, bersusun-susun satu huruf, satu huruf buat mana satu maksud. Fa maka, laka lam bagika engkau, maka bagi engkau ya Allah, bagi engkau ya Allah, alhamdu puji-pujian itu, ala atas, ma apa yang, qadaita telah engkau putuskan, telah engkau tetapkan, telah menetapkan oleh engkau, telah memutuskan oleh engkau. Qadaita ni fi'il madhi itu, telah putus oleh engkau, telah memutuskan oleh engkau, telah menetapkan oleh engkau. Wastaghfiru, wa astaghfiru, wa dan astaghfiru aku minta ampun, ka engkau, akan engkau, kepada engkau, dan aku minta ampun pada engkau, wa astaghfiruka, wa atubu ilaika, wa dan atubu aku taubat, atubu aku taubat, ilaika ila kepada ka engkau, wa atubu ilaika. Kalau kita baca wa natubu dan kami taubat, ilaika kepada engkau.
Jadi atubu, aku taubat. Atu aku. Ya, kalau natubu, kami bertaubat. Ilaika, kepada engkau. Seterusnya, wassallallahu ala sayyidina Muhammad. Ya, dan sallallahu telah berselawat ya oleh Allah. Jadi salla fi'il madhi itu telah selawat ia Allahu oleh Allah ala atas Muhammadin Nabi Muhammad dan ala atas ali keluarga hi-nya, ali keluarga hi-nya, wa sahbihi wasallam, dan sahbihi sahabatnya, dan sallama telah salam oleh ia. Dan telah salam maknanya dan telah mensejahterakan oleh ia. Jadi dia panggil apa, kalimat ni penghujungnya mula-mula dimulai dengan sallallahu, telah selawat oleh Allah ke atas siapa? Ke atas Nabi Muhammad dan di atas keluarganya dan sahabatnya, dan wasallama, sallama ni telah mensejahterakan oleh ia. Itu Allah mensejahterakan atas Nabi Muhammad dan juga keluarganya dan juga sahabatnya. Itu sallama tu di hujung. Ya. Jadi jemaah sekalian, itulah dia bacaan doa kunut. Jadi kalau kita nak meneliti balik semula, elok juga. Jadi bila kita baca, inilah kita ulang-ulangkan apa yang kita minta kepada Allah Ta'ala ketika baca doa kunut. Allahumma hdini fiman hadait, ya Allah, tunjukkan oleh engkau akan daku pada orang yang telah menunjuk oleh engkau. Iaitu minta petunjuk, Allah tunjukkan kepada kita seperti mana Allah telah memberi petunjuk pada orang-orang yang Allah beri petunjuk. Wa'afini fi man afait, perkara yang kedua, dan sihatkan oleh engkau akan daku seperti pada orang yang afaita telah engkau sihatkan. Perkara kedua kita minta. Kira wa tawallani fi man tawallaita, dan peliharalah oleh engkau akan daku. Perkara yang ketiga kita minta pemeliharaan seperti mana orang yang telah engkau pelihara. Jadi penjagaan pemeliharaan Allah Ta'ala ke atas diri kita, itu yang kita minta tu. Perkara yang ketiga. Perkara yang keempat, wabarikni, kita mohon Allah Ta'ala, ya Allah, berkatkanlah oleh engkau bagiku fima a'taita, pada apa yang telah engkau kurniakan. Itu yang keempat. Waqini, perkara yang kelima, waqini syarra ma qadaita, dan peliharalah oleh engkau akan daku. Pelihara apa? Pelihara jauhkan kejahatan ma qadaita, apa yang telah engkau tetapkan. Jadi kita kata, ya Allah, perkara yang kelima, minta pelihara daripada syar, kejahatan, keburukan, kemudaratan, kekejian, apa yang Allah telah tetapkan. Fa'innaka taqdi wa la yuqda alaika, maka sesungguhnya engkau, ya Allah, engkau menetapkan dan tidaklah engkau ditetapkan atas engkau ni, wala yuqda alaika, dan tidak dia diputuskan, ditetapkan atas engkau. Fa'innahu, maka sesungguhnya la yadhillu, tiada ia hina, man walaita, orang yang telah engkau pelihara dan jaga. Tidak akan hina orang yang Allah pelihara dan jaga. Wala ya'izzu man adaita, dan tidak ia mulia orang yang engkau musuhi. Jadi kita jangan jadi golongan yang dimusuhi oleh Allah.
Bila dimusuhi makna dibenci oleh Allah Ta'ala, dilaknat, dikutuk oleh Allah Ta'ala. Orang yang dimusuhi, dibenci dan dimurkai oleh Allah Ta'ala tidak menjadi mulia. Orang tu kalau dibenci, dikutuk oleh Allah Ta'ala, orang tu takkan mulia. Hina di sisi Allah Ta'ala. Tabarakta Rabbana wa ta'alaita. Maha berkat engkau, wahai Tuhan kami, dan maha tinggi engkau. Falakal hamdu, maka bagi engkaulah puji-pujian itu. Walakas syukru, dan bagi engkaulah kesyukuran itu. Kalau ada yang baca versi begini, ada sebab tu kita tak baca versi yang begini, kita tulis falakal hamdu ala ma qadaita. Dan bagi engkau puji-pujian itu atas apa yang telah engkau qadaita, telah engkau tetapkan, telah engkau putuskan. Jadi kita menerima dan kita memuji Allah atas apa saja ketentuan ketetapan Allah Ta'ala. Wa nastaghfiruka, dan kami minta ampun kepada engkau ya Allah. Wa natubu, dan kami bertaubat ilaika, kepada engkau. Maka kita menyatakan kita mohon keampunan dan kita bertaubat kepada Allah. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Dan selawat Allah ke atas Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan juga atas ahli keluarga wa sahbihi, dan juga sahabatnya. Jadi selawat Allah Ta'ala kepada baginda Ar-Rasul, selawat Allah Ta'ala ke atas kaum keluarganya, selawat Allah Ta'ala ke atas para sahabatnya. Wasallama, dan sallama makna telah mensejahterakan oleh ia. Ke atas siapa? Ke atas Nabi Muhammad, ke atas keluarga Nabi Muhammad, dan juga ke atas para sahabatnya. Inilah kita kata doa kunut yang kita sering baca. Kita minta kepada Allah Ta'ala. Dan jemaah sekalian, doa kunut ni tak semestinya kita baca waktu subuh saja. Sebenarnya ada arahan-arahan yang mengingatkan kita kalau waktu wabak penyakit menular ataupun ketika ditimpa macam-macam musibah, bala bencana, baca doa kunut juga di dalam waktu-waktu solat selain daripada solat subuh. Maka boleh baca. Selepas kita membaca i'tidal, sami Allahu liman hamidah, rabbana lakal hamd. Terus baca doa kunut. Begitu juga sebenarnya kalau kita nak jadikan bacaan doa kunut ini sebahagian daripada bacaan kita di luar solat, bagus. Sebab kita minta ke yang baik. Minta apa? Petunjuk. Allahumma hdina. Apalagi kita minta sihat. Wa'afina. Watawallana. Minta penjagaan, pemeliharaan. Dah 3 tu. Wabarik lana. Minta barakah pada apa yang Allah kurnia kepada kita. Waqina syarra ma qadaita, dan pelihara kita, pelihara daripada kejahatan. Jadi 5 perkara tu yang kita minta. Maka boleh kita nak baca dalam keadaan-keadaan yang lain. Contohnya waktu sujud. Kalau kita tak baca penuh pun doa kunut ni, baca Allahumma hdina fiman hadait, Allahumma hdini fiman hadait, wa'afini atau wa'afina fiman afait, wa tawallani fiman tawallait, wa barik li fima a'tait, wa qini syarra ma qadait. Maka ini doa permohonan. Waktu kita rukuk, waktu kita sujud, ketika kita sujud, waktu sujud itu nak baca doa bahasa Arab, doa kunut ni boleh. Rasulullah pernah kata fakthir doa, perbanyakkan doa ketika sedang sujud. Jadi jemaah sekalian, bila kita perhatikan apa yang kita mohon kepada Allah Ta'ala ketika bacaan doa kunut ni, kita mohon yang hebat-hebat ni, minta perkara yang besar, perkara yang penting. Dan doa ni Nabi SAW ajarkan kepada kita, umatnya. Maka kita baca. Bila kita minta sungguh-sungguh dengan mengerti dan faham. Dan kita juga kena berusaha
untuk mendapatkan apa yang kita minta ni. Jadi manusia makhluk yang diuji. Allah Ta'ala dia mahu kita berusaha. Kita minta, bagus. Dan kita juga berusaha untuk mendapatkan apa yang kita minta. Jadi manusia makhluk yang diuji. Allah sebutkan dalam satu ayat lain, Allah kata laisa lil insan illa ma sa'a. Tiada bagi manusia melainkan apa yang diusahakan. Untuk itu kita hendakkan petunjuk. Allahumma hadini, Allahumma hadina fiman hadaita. Maka petunjuk yang Allah bagi, hendaklah kita ambil. Dalam Al-Quran ada ayat Allah kata wa anna hadza sirati mustaqiman fattabi'uh, dan bahwasanya ini Quran ni hadza sirati mustaqiman, inilah jalanku yang lurus itu. Fattabi'uhu, ikutlah kamu akannya. Wala tattabi'us subul, jangan kamu ikut jalan-jalan yang banyak yang lain daripada jalan lurus ini. Kerana apa? Fatafarraqa bikum an sabili, dia akan pisahkan kau daripada jalannya, jalan Allah Ta'ala. Jadi kita minta Allah beri kita petunjuk, maka petunjuk yang Allah beri ini hudal lil muttaqin. Dzalikal kitab la raiba fihi hudal lil muttaqin. Itu kitab ni, Quran ini. La raiba fihi, tiada keraguan dalamnya. Hudal lil muttaqin, petunjuk bagi orang bertakwa. Jadi petunjuk yang kita minta Allah dah bagi dah ni. Ambil dengan sungguh-sungguh, beriman kita, beramal dengannya. Wa'afini, dan sihatkan kita. Kita minta Allah beri kita kesihatan, maka kita berusahalah untuk makan halalan thayyibah, yang halal, yang baik-baik. Supaya apa? Khasiat-khasiat yang ada dalam makanan, minuman kita tu boleh memberi kita kesihatan. Jangan kita makan racun. Jangan kita makan perkara yang boleh membawa mudarat kepada diri kita. Zaman kita hidup ni banyak makanan-makanan yang dah ada bahan kimia. Kalau makan banyak-banyak berpanjangan, maka boleh bawa mudarat kepada tubuh badan kita. Maka kita sehat. Termasuklah dalam zaman COVID ni, kita kena berusaha untuk supaya immune system badan kita ni kuat. Supaya kalau ada virus, ada bakteria, kerana Allah dah jadikan mekanisme dalam badan kita boleh lawan bakteria dan virus yang datang. Maka kita menghindarnya, berusaha. Prevention is better than cure. Mengelak. Dan kalau kita perlu buat usaha-usaha tambahan, macam-macam cara lagi. Ada orang yang dia sedut uap panas supaya di rongga-rongga pun mana kalau ada bakteria, ada virus, dengan uap panas itu boleh menjadikan boleh menjadikan virus, bakteria itu mati. Watawallani, jadi kita minta Allah Ta'ala pelihara kita. Kerana kita nak penjagaan, pemeliharaan. Dan dulu pernah saya kongsikan dengan rakan-rakan kita ayat yang Allah ajar, inna waliyallahu alladhi nazzala al-kitab wa huwa yatawallas salihin. Surah Al-A'raf ayat 196, surah yang ke-7 ayat 196. Inna waliyallah, sesungguhnya waliku, penjagaku adalah Allah, alladhi nazzala al-kitab, yang telah menurunkan kitab, wa huwa yatawallas salihin, dan dia sentiasa menjaga, memelihara orang-orang yang soleh. Mana orang yang buat benar, perkara yang betul. Jadi untuk itu, bila kita hendakkan penjagaan, pemeliharaan Allah Ta'ala, maka kita kena buat perkara-perkara yang mendatangkan pertolongan dan bantuan Allah Ta'ala. Jadi Allah pun bagi tahu, in tansurullah yansurkum, jika kamu bantu Allah, bantu agama Allah, dia akan bantu kamu. Maka kita nakkan penjagaan, pemeliharaan, bantuan dari Allah, maka buatlah perkara-perkara yang mengundang bantuan pertolongan Allah. Jangan buat perkara-perkara yang disqualify bantuan pertolongan Allah. Dulu pernah kita kongsikan bahawa dalam ayat surah Al-Baqarah Allah bagi tahu, wala in ittaba'ta ahwa'ahum ba'da alladhi ja'aka minal 'ilm ma laka minallah min waliyyin wala nasir.
sekiranya engkau mengikut hawa-hawa nafsu mereka, ikut kehendak Yahudi, Nasrani, ikut kehendak orang-orang musyrik, orang kafir, orang munafik, orang musyrikin, ikut kau yang salah. Ba'dalladzi ja'aka minal ilm, selepas datang kepada engkau ilmu, maknanya perintah Allah, syariat Allah menyuruh buat yang betul, tapi orang tinggalkan. Maka dengan begitu Allah kata, malaka minallah min waliyyin wala nasir. Tiada bagi engkau daripada Allah Ta'ala min waliyyin, daripada penjagaan, pemeliharaan, wala nasir, dan tidak juga pertolongan. Itu dalam surah Al-Baqarah, ya, ayat 120. Jadi jemaah sekalian, itulah pentingnya kita mengingatkan diri kita bila kita berdoa minta kepada Allah Ta'ala, maka janganlah kita buat perkara-perkara yang berlawanan daripada apa yang kita minta. Begitulah juga bila kita baca fa'innaka taqdi wala yuqda 'alaika, maka sesungguhnya engkau ya Allah, engkaulah yang memutuskan, engkau yang menetapkan, dan tidak diputuskan, ditetapkan ke atas engkau. Maka Allah Ta'ala telah putuskan ketentuan-ketentuan hukum Allah, syariat Allah. Maka kitalah terima dengan penuh redha. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasulullah. Raditu bil islami dina. Kita redha Islam sebagai din. Maka bila kita redha tu, maka kita terima dan kita laksanakannya. Dan kita tahu, kita juga tidak mahu dihinakan. La yadhillu man walaita. Tidak ia menjadi hina orang yang telah engkau jaga, dan tidak ia mulia orang yang engkau musuhi. Ya. Wala ya'izzu man adaita. Tidak ia mulia orang yang engkau musuhi. Baik jemaah sekalian, itulah tadi sedikit ulasan berkenaan dengan doa kunut yang sering kita baca. Maka mulai saat ini bila kita baca sungguh-sungguh dengan penuh pemahaman, insya-Allah. Dah terlebih waktu dah, 10.35 dah. Saya kira sampai di sinilah dulu perkongsian kita pada malam ini, dan insya-Allah dalam kesempatan lain nanti kita jumpa lagi. Moga dengan perkongsian yang ini dapat kita manfaat kebaikannya. Sebelum kita bersurai, mari kita akhiri dengan doa sama-sama insya-Allah. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imama wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma dhakkirna minhu ma nasina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa atrafan nahar waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi lana min amrina rashada. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Alhamdulillahirabbil alamin.